Keputusan hari ini macam mana pihak pendakwaan pula? Akan merayu ke? Pihak pendakwaan akan merayu keputusan hari ini. Of course lah kita akan merayu. Dan untuk buat masa ni, kita terima je lah keputusan hakim mahkamah tinggi tu. Tapi petang ni, kita akan filekan appeal. Macam mana pula sepatutnya ada sejum hari ni 4? Kita bagi kes AMLA yang sedang pending ni, kita akan minta stay di mahkamah session sebab kita tak menggunakan avenue appeal lagi di mahkamah rayuan dan mahkamah persekutuan. Tadi dekat luar Tan Sri pihak pembelaan lah ada mengatakan confident lagi tiga kes AMLA tu akan digugurkan juga di semua. Saya tak boleh komen, itu hak dia untuk cakap tu kata confident. Tapi untuk masa ni kita punya, saya punya arahan adalah untuk mohon stay lah untuk kes AMLA tu. So next procedure Datuk akan mohon stay di mahkamah session. Benar. Tentang AMLA punya charges. Yes. Lah. Pending the rayuan lah. Pending the rayuan to court of appeal. When is the next date before mahkamah session? 19 of September. Itu tarikh pendengaran untuk joint trial. So kami memang terpaksa dalam hal keadaan ni, kami terpaksa untuk tak stay lah. Datuk, dari judgement tadi hakim kata tuduhan yang dibatalkan hari ni cacat. So are you going to file for fresh charge, maybe amend the charges? No, we going to appeal. So maintain the charge, just yes. Appeal lah. Because his decision is AND, acquitted and discharged, so we have to appeal. Okay, thank you. Alright, okay. Thank you. Terima kasih, Datuk.